sekarang ketat. Ada yang ketat, ada yang tak ketat. Oh, God. Ya. You ready to discover a new world of surprises? Come with me. Kinder Joy, telur yang menjadi igawan ngeri kepada semua ibu bapa. Hari ini kita akan unboxing Kinder Joy bersama Saif. Saya nak bawa video. Saya nak buka Kinder Joy. This one for. And then this one for. Ya, tengok ni. Oh, ni sama macam yang lagi satu. Nak main apa ni? Kak. Bajak. Kena tampar stiker ni. Apa ni? What is this? What is this? Sama tak cukup ni? Sama. Lepas ibu celup sini, lepas tu sebab letak dekat sini. Mana tadi kalau? Macam mana celup ni? Celup ni. Tunggu lepas tu celup kali. Sini. Siapa kat kata? Okay dah, lepas tu dekat sini kali. Sini? Sini. Tu ada? Ya. Kali-kali dua. Apa tu? Excavator ke bukan? Bukan lah. Apa nama dia ni? Crane dia. Crane dengan Faisal. Betul tak? Crane dia. Ini apa? Kali-kali.